Kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 bagi tahun 2016 hingga 2020 menyaksikan beberapa perubahan dan pindaan dalam sasaran ke arah negara berpendapatan tinggi menjelang tahun 2024. Dengan dasar lebih inklusif dan mesra rakyat, kerajaan melukis gambaran Malaysia sebagai negara maju, rakyat berpendapatan dengan kuasa membeli yang tinggi. Beberapa sasaran asal RMK-11 terdahulu termasuk bajet berimbang menjelang 2020 turut dipinda lebih realistik memandangkan kedudukan kewangan dan fiskal kerajaan yang mencabar. Kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 dibentangkan Perdana Menteri di Parlimen petang tadi. Berasaskan 6 tunggak, tumpuan seterusnya diberi kepada pembangunan baru dengan 19 bidang keutamaan dan 66 strategi sejajar hala 7 ekonomi baru. Tunggak pertama fokus kepada tadbir urus dan kecekapan perkhidmatan awam. Kedua, pembangunan secara inklusif. Tunggak ketiga, penekanan ke arah pembangunan wilayah secara lebih seimbang. Keempat, memperkasakan modal insan. Dua tonggak terakhir pula menumpu kepada kemampanan alam sekitar dan pertumbuhan ekonomi. Kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-11 turut merungkai prestasi bagi tempoh 2016-2017 di mana ekonomi negara mencapai pertumbuhan purata 5.1% setahun. Inflasi kekal terkawal pada kadar purata 2.9%. Bahagian kedua pula mencorak keutamaan dan penekanan baru bagi tempoh 2018-2020. Beberapa petunjuk utama, sasaran dan dimensi peringkat makro disemak semula dan dipinda untuk mencapai pengukuhan fiskal dan pertumbuhan inklusif. Keluaran dalam negara kasar KDNK diunjurkan berkembang 4.5 hingga 5.5% setahun dipacu peningkatan produktiviti dan permintaan dalam negeri pelbagai dimensi. Pendapatan per kapita pula dijangka cecah RM47,720 atau sekitar $11,700 Amerika pada tahun 2020. Namun, matlamat menjadi negara maju dan inklusif bukan sekadar mencapai status berpendapatan tinggi kerana pencapaian perlu diiringi kuasa beli rakyat yang lebih tinggi. Kadar pengangguran misalnya disemak kepada bawah 3.5% pada 2020 berbanding sasaran 2.8% sebelum ini. Pertumbuhan purata penggunaan awam turut disemak turun kepada 1.4% daripada 3.7%. Kedudukan fiskal berimbang menjelang 2020 juga disemak semula dengan unjuran defisit fiskal 3%. Sasaran purata ekspor kasar dinaikkan kepada 7.5%. Pendapatan purata bulanan isi rumah B40 pula ditetapkan pada RM4,430. Penyertaan wanita dalam tenaga kerja diunjurkan naik kepada 56.5%. Juga jangkaan 200,000 unit rumah untuk isi rumah miskin berpendapatan rendah dan sederhana. Tidak ketinggalan sasaran nisbah 2 katil hospital bagi setiap 1,000 penduduk selain seorang doktor bagi 450 penduduk.